Adi, apa khabar? Terima kasih kerana menonton rancangan Cikgu Joy. Mari mengenal nama haiwan dan bunyi haiwan. Ayam. Itik. Burung. Burung hantu. Kelawar. Bangau. Kucing. Katak. Arnab. Anjing. Lembu. Gajah. Beruang. Singa. Gorila. Monyet. Harimau. Badak sumbu. Zirafah. Buaya. Babi. Keledai. Kuda. Kuda belang. Serigala. Jangan lupa tekan butang like, subscribe, get notified. Jumpa lagi.